Assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, hari ni aku ada barang untuk di-review. Ni, modem 4G CPE. Okay, teruskan menonton. Selepas eksperimen ni buat, kita mendapati bila kita guna modem ni, dia punya download dan upload dia lebih stabil berbanding kita guna smartphone. Kepada sesiapa yang berminat untuk membeli modem tu, boleh kontak nombor 013 973 6878. Nak beli modem sekali dengan pakej 100GB pun boleh, insyaAllah. Kalau ada komen ataupun pendapat, sila komen di bawah. Jumpa lagi di video yang akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum.